Baik, kerajaan interim dilihat sebagai satu kaedah terbaik untuk menyelesaikan kemelut politik yang berlaku susulan penarikan diri UMNO daripada menyokong Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ahli Parlimen Parit Buntar, Datuk Dr. Mujahid Yusof Rawa mendakwa kerajaan Perikatan Nasional kini dilihat telah jatuh. Katanya pilihan UMNO yang diumumkan merintis jalan kepada kejatuhan kerajaan PN, tetapi alternatif sebuah kerajaan kuat dan stabil seperti titah yang di-Pertuan Agong masih belum kelihatan. Jelasnya PH kekal blok terbesar 89 Ahli Parlimen tetapi tidak cukup untuk bentuk kerajaan. Baki strong and formidable majority katanya masih ada di tangan blok Barisan Nasional Sabah, Sarawak manakala fraksi Tun Dr. Mahathir Mohamad mungkin masih menanti peluang. Ujar beliau, PH kekal konsisten mahukan mandat rakyat dikembalikan dan tindakan UMNO tarik diri dan PN, dan kenyataan jelas presidennya ialah mahukan pilihan raya umum diadakan selepas kelompok imuniti tercapai. Pada Rabu malam, mesyuarat Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO memutuskan parti itu menarik balik sokongan kepada kepimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkuat kuasa serta-merta. Selaras keputusan itu, UMNO menuntut supaya Muhyiddin meletakkan jawatan untuk memberi laluan kepada seorang Perdana Menteri baharu dilantik untuk suatu tempoh yang terhad bagi menguruskan hal pandemik COVID-19 dan bantuan kepada rakyat. MKT UMNO turut menegaskan sebarang usaha untuk mencalonkan Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri akan ditolak sepenuhnya oleh parti itu. Mengulas lanjut, Mujahid yang juga bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama itu juga mempersoalkan sama ada UMNO menarik diri daripada kerajaan adalah disebabkan kegagalan sendiri. Ini kerana terdapat beberapa menteri yang kini dilantik kepada jawatan penting dalam Kerajaan Perikatan Nasional masih ada di dalam kabinet. Tambah Mujahid, sekali lagi kebijaksanaan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah diperlukan untuk merealisasikan kerajaan yang kukuh dan stabil bagi menangani COVID-19 dan ekonomi yang semakin buruk.